Mama, ada apa kamu sih? Iya sih. Oh, hati yang lupa. Eh, kamu lagi aduh, Mi. Masuk lagi. Eh, aduh. Dari yang kiri, Syah. Hah? Cek gue. Oh, bat. Batnya ya, Korea, Nay. Mau mana, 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 iya, aku lupa, aku lupa. Eh, ha. Aku lupa, aku lupa. Dari yang dia. Si. Aduh, apa sih, pake dia, aku sini lagi. Saya lagi apa beli tu? Iya beli tu. Tapi saya tak beli lagi. Siapa lagi? Nah, sekarang kalau ini usi jual lagi, kan kalau ini. Ah, ah, ah. Saya tak ingin beli lagi. Ah, orang lagi. Beli lagi? Itu aku nak ron, aku sama dia. Video apa sahaja? Video apa sahaja? Video. Bodes. Birthday, ini dadar nam tuh itu. Har birthday aja? Dadar. Kiy besar hal dadar? Kiy besar hal? Dadar kiy besar hal? Kiki kati sih nih aja? Kiki kati sih? Kiki kuah apa mana? Kiki kuah apa? Kiki kuah apa? Kek buah bu, mithai buah bu, nimki buah bu, beliko. Kek beliko. Tuma birthday ni kaya sih? Oh, beliko. Ah, yes. Kaya besar hal tuma? 9 besar. 9 besar? Iya, beliko. Aji kiki buah bu? Aji, kek, mithai, rasa gula. Ya, mithai, rasa gula, beliko. Nimki. Aduh, badam, soklit. Paramanna. Oke, mantan manu ahi bu aji, party hour karena birthday party. Mau bonibon baru. Hai nengke. Sati John. Papa kau miki kau aji, tumar birthday papa kiba kau bu bisa sini. Kuah. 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 Papa lagi kau. I love you papa beli kuah. I love you papa. Hale hale thank you ba. Hale hale thank you ba. More birthday hoi gaul aji. More birthday aji hoi gaul. Thank you.